So hari ni kita buat hair treatment dekat Halabu. Okay, jom. Saya nak buat treatment. No mask, not service. Okay, ingat nak buat treatment dekat Halabu, nampak tu. Okay. Oh, sini. Okay. Kita buka tudung dia. Okay. Yang tadi korang tengok video Ina tak pakai mask tu, belum buat treatment lagi. Bila buat treatment kita kena pakai mask. Tadi tak ada orang lagi yang Ina buka mask ambil gambar. Sekarang tengah steam rambut. Tadi dari start buat treatment tu memang dah pakai mask. No mask, no service. Okay, kena pakai mask. Masa dia pakai dia punya herba-herba punya mask tu, sejuk je, memang best. Now tak sejuk lah sebab tengah steam. Okay, kita nak layan steam rambut. Lepas tu dia basuh rambut. Lepas tu tak silam-silam rambut tu kering-keringkan. Dah guys, dah. Oh, Ina kalau nak buat treatment kat Labu, Ina kena pakai baju turtleneck sampai atas supaya tak nampak leher. Okay, I'm done my treatment. Ha, fresh banget. Okay, jom. Ta-da. Kita nak pergi lunch dengan Zai dengan Aja. Rupanya diorang tunggu Ina. Okay lah, kita pergi lunch sama. Jom, lepas saya tengok fashion-fashion yang dia yang Ina pakai. Yang tu dia.